Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel sahabat-sahabat. Hari ni, okay, dah malam ni. Okay, yang mana hari ni saya nak pergi terjah rumah kawan saya. Okay, bukan terjah lah. Okay, saya nak pergi rumah sahabat saya, kawan saya ni. Okay, yang mana kami dah berkawan sangat lama. Jadi, kawan saya ni minta tolong untuk setupkan dia punya chat di PC-nya. Okay, chat trading di PC-nya. So, saya akan terjah sekali. Kita terjah sekali rumah dia, kita terjah bilik dia. Okay. So, jom ikut saya sama-sama. Right, let's go. Dalam kiraan 3, 2, 1, tekan button subscribe sekarang. Subscribe, subscribe. Okay, continue. Guys, kita dah sampai di rumah sahabat saya ni. Kan, mesti anda tanya siapa kan? Siapa ni? Siapa dia? Jadi, kita nak pergi set up. Okay, tujuan kita datang ni, dia minta tolong untuk set upkan dia punya chat trading tu dekat PC. So, jom sama-sama kita tengok, alright? Assalamualaikum, Nirul. Assalamualaikum, Haji. Nirul. Nirul ada? Ada, okay. So, kita dah sampai, okay, ni. Kurang boleh tengok. Ni bukan kaleng-kaleng, kawan-kawan, Ya, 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 so, Pak. So, saya banyak belajar tentang PC ni dengan ni sahabat saya ni. Ha, ni lah dia Ashraf. Rasa eh. Okay. Ha, so, kita nak pergi setting sekejap lagi. Ha, tengok. Dia gaming punya orang ni. So, PC dia lagi power pada saya, tuan-tuan. Asal okay. Dia tak ada lah. Saya tengok PC dia. Top eh. Awak punya PC eh. Tengok. Ha, dia sama memang kaki gaming. Eh, saya pas ya. It's okay. Tapi baik lah. Ha, nak tanya tentang PC tak tahu? Ha, ni pakar dia. InsyaAllah, insyaAllah. Boleh. Okay. Boleh eh. Kita tanya dia. Okay, so, kita nak pergi setting dulu. Okay, nanti apa-apa. Kita beritahu apa yang kita setting. Korang, kalau nak ikut, boleh follow Otak Nilai Marketing Facebook page. Okay. Tak. Okay, jom setting. Okay guys, so kita dah setting ni. Ah, ni setting juta-juta. Bukan main-main tau ni setting. Okay. So, abang ni dah boleh buat profit dah sekejap lagi. Okay, dah boleh buat profit, Amirul? InsyaAllah boleh. InsyaAllah. Okay, so ni PC dia dah setting. Gila-gila memang boleh profit gila. So, apa komen, Amirul? Mantap. Ilmu yang mudah faham. Dah, jelas. Mudah senang faham. Senang. Senang eh? Kita boleh try esok. So, tak air pening-pening kan trade kan? Air pening. Air pening-pening. Okay guys, so anda dah tengok video tadi kan? Dan saya nak beritahu kepada anda, mulakan perdagangan kewang anda melalui broker OctaFX. Jadi anda boleh buka account dekat link description yang dah saya letakkan. Okay, anda tekan je link tu, anda buka account secara percuma. Tak ada apa-apa bayaran. Dan sekiranya anda dah buka account tersebut, melalui link yang saya letakkan dekat description saya, anda kena contact nombor ni untuk anda dimasukkan dalam grup Education Investment. Dan jom sambung tengok video. So, follow je SOP yang Otak Nilai dah berikan. Otak Nilai, bro lah. Yes, Otak Nilai Marketing. Follow kat Facebook. Okay. So, insyaAllah guys.